aku nak rasa lah makan chicken chop ke kat orang makanan Jepun tu, apa nama orang Jepun tu? Chicken chop lah, lamb chop lah, sushi eh, ha? Sewa rumah bila bapak lah? Ni pak tu betul gila kah? Lu tak kenal saya siapa kah? Satu bukit kepung kenal baik saya ni. Tahu kah? Panas betul pak tuan. Biasa Ahmad. Ni kau mah kampung. Ni baru kat sini kau dah panas. Belum kat neraka lagi. Lagi kau kentung. Panas betul pak tuan. Pasanglah aircon. Ha? Pasang aircon. Kau nak beli apa? Nak beli dengan tepalat kau? kau biar betul-betul, Mat. Pak Don tak kerja. Mat, memanglah aku tak kerja, Mat. Kalau semua orang dalam dunia ni kerja, siapa yang tak nak kerja? Biar aku yang tak kerja. Barulah Adil. Habis tu Pak Don tak kerja, macam mana nak bayar sewa rumah ni? Dah lah banyak tertunggak. Ha? Pasal sewa rumah tu? Benda kacang itu. Aku tolak dia, I settle. Hilang masalah. Kalau macam tu, saya pun tak nak kerja lah. Kau lain, Mat. Kau kena kerja, Mat. Muka kau, kau tak kerja, tak kena langsung. Muka pun kasar. Pak Duan, Pak Duan. Sekejap, Pak Duan. Saya ada idea, Pak Duan. Ada apa? Alah Pak Duan, rumah ni kan ada dua bilik. Kita gabung bilik, saya duduk dengan Pak Duan. Satu bilik ni kita buat sewa. Kau ni merepek lah, Mat. Alah Pak Duan, time ni lah kita nak kad sewa rumah kita. Kita sewa kat budak tu bilik RM200, deposit RM1,000. Sewa rumah RM500. Sewakan bilik RM200, deposit RM1,000. Boleh untung ni, Mat. Okey tu Pak Don. Kalau Pak Don nak, saya boleh cari dekat Facebook. Ramai nak sewa ni. Betul tu, Mat. Kalau boleh biar janda. Anak tiga. Anak dia kau jaga, mak dia aku jaga. Barulah betul. Pak Don, mana boleh Pak Don? Perempuan duduk dalam satu rumah lelaki. Tak kahwin lagi. Kan berdosa. Kan. Dosa kan. Kalau macam tu, Mat. Kau cari lah, Mat, siapa, Mat. Mana sesuai tu? Kalau macam tu, kejap Pak Don, saya cari. Kau cari dulu, Mat. Aku pergi berak dulu lah. Assalamualaikum. Mat! Oh, Mat! Ada orang pergi salam dulu. Pak Duan, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah jawab Pak Duan? Kau jawab? Bukan jawab. Pergi buka lah pintu tengok siapa datang. Assalamualaikum. Ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, cik siapa? Saya nak sewa bilik tu. Sewa bilik? Oh, ni kat Facebook tu yang saya kontak. Okay, masuk. Daripada mana? Daripada Ceras. Sekejap, saya panggil Pak Duan. Okey. Pak Duan? Pak Duan. Mainlah sini Pak Duan, buat borak. Ni ada orang datang ni. Ni. Aku nak bayar sekejap pun tak boleh. Kacau betul lah ni.
Siapa Ahmad? Inilah penyewa baru kita, Pak Don. Macam seram aku tengok. Siapa nama dia? Nama siapa lah? Tadi lupa lah. Nama saya Din. Tak kena langsung sama muka dia. Apa nama dia? Din. Din nak boleh mati. Tahu kan semua harga kan? Sewa bilik RM200, deposit RM1,000. Okey, boleh. Tak ada masalah. Kau kerja apa, Din? Sebelum ni saya salesman. Sekarang ni tak kerja lagi lah. Tapi tengah tunggu call. Ahmad, dia nak kongsi bilik dengan siapa? Dengan aku, dengan kau? Sekejap, Pak Don. Saya tanya dia. Okey, sekarang ni awak dah bayar RM200. Dalam rumah ni kena kongsi bilik. Awak nak tidur dengan saya ke dengan Pak Don? Nak yang mana? Saya mana-mana pun okey. Tidur dengan mamak pun okey juga. Kalau dia nak, tak apalah macam tu. Ini kan Din. Nasib lah kau, Mat. Pandai lah kau, Ejas. Aku usah bilik dulu lah. Uruskan aja lah. Tak apa, tak apa. Macam ni, saya tunjuk bilik. Sekejap lagi boleh rehat-rehat lah. Okey, jom. Jom. Ni bilik. Din tidur sini, saya tidur sini. Okey, tak apa, tak apa. Din lah, boleh lah. Saya dulu kemar-kemar barang. Saya sakit perut lah, nak ke tandas. Kau jangan lupa, Mat. Simak lelok-lelok. Kau simak lelok si Din tu. Apa nama langsung tak kena dengan muka dia. Siapa nama pakcik tu? Pak Duan nama dia. Pak Duan.